Halo, hai, assalamualaikum, sama lagi dalam Abi Farm. Okay, lama dah saya tak buat video. So hari ini saya nak kongsikan tips untuk peternak hadapi jika cuaca yang sekarang lah. Sekarang sudah maklum cuaca di Pantai Timur, Kelantan, Tengah Nupang cukup panas. Ada betul-betul waktu kemuncak 38 darjah Celsius. Memang panas. Kita boleh tengok tanah-tanah pun banyak yang mengeku. So hari ini Abi Farm nak share satu tip untuk nak elakkan daripada ayam terkena serut hama. Okey, jom. Go. Okay, seperti korang tengok ayam-ayam di Abi Farm ni, alhamdulillah semua sihat dan insya-Allah semua berjaya menghadapi cuaca yang panas. Ini antara tip lah. Tip yang pertama, kalau korang tengok reban ni semua pakai zinc. Pakai zinc. So, bila reban pakai zinc, jap saya tunjuk. Okay, macam ni. Yang ni lah, reban ni lah kita cerita. Okay. Semua zinc. Walaupun reban ni tinggi, lebih kurang berapa ni? 7 kaki. Tapi dia tetap menyebabkan panaslah, panas haba panas ni, panas pada zinc dan matahari. Matahari kalau pagi dia naik sini, dia akan panas belakang, tapi saya dah tutup. So, lepas pada pukul 12 dia akan panas depan lah. So, bila panas depan ni, ayam ni akan panas lah nak menghadapi cuaca yang panas, bahan yang panas. Lepas tu memang suhu degree pun panas. So, salah satu tips, kita kena lepas ayam. Kita akan lepas ayam. Semua ayam di Abi Farm ni dah lepas lah. Sableless, Light Sussex, Rottweiler, semua kita lepas. Okay, kalau korang tengok, kita share. Semua ayam lepas lah. Kalau tengok ni, semua reban-reban ni terbuka. Terbuka. Semua terbuka. Yang ni pun terbuka dan sana yang terbuka. Okey, itu tips pertama kita lepas, tapi dengan syarat dalam kawasan reban ni kita inilah likunglah, maknanya tertutuplah dengan jaring supaya ayam tak keluar, hilanglah. So daripada bulan 2 minggu lepas lagi memang saya dah lepaslah. Kalau saya tengok ayam tercungak-cungak dia panas, so saya lepas. Jadi bila kita lepas ni, ayam akan bermain lah. Ayam akan bermain. Dia akan cari tempat berteduh dia sendiri tanpa paksaan. Okey, kita tengok sekarang ni. Ini Rottweiler. Kalau tengah hari, semua ayam akan berkumpul di bawah pokok ni. Bawah pokok ni. Dia akan pergi sendiri. Kalau dalam reban tu, memang dia akan panas lah. Sekejap dia kena ke tepi, sekejap ke sana. Jadi dia panas. Dia terhad pergerakan dia. So, kita lepas. Kalau kau tengok ni, buat. Ni Sableless Wide Dot. Okay, ni Sableless Wide Dot lah. Ini memang tempat hotspot lah. Tempat hotspot dia orang berehat. Siapa dia lari dah. Dia pun akan tengok. Jadi dia akan bermain lah di bawah-bawah pokok ni untuk mengelak daripada panas. Dan dia akan duduk juga di sini lah. Di bawah reban ni. Reban yang boleh berteduh ni. Okay. Itu tips yang pertama. Tip yang kedua, letak semua bekas air. Air kena penuh lah. Macam satu, sana ada air. Bukan air, makan apa ada. Sini tempat dia berehat pun saya letak air lah. Lepas tu, dan reban sana pun terletak air. Reban sini pun letak air. Tak kisah dia nak masuk ataupun dia tak nak masuk dalam reban. Yang penting semua tempat tu dia kata ada air lah. Jadi dia akan pergi bermain dekat rumput ni. Dan dia akan keluar. Dia akan masuk sini untuk minum. Okay.
dia akan minum sini. So, sana pun dia akan minum. Tempat dia akan minum. So, dia ada banyak pilihan. Dia tak perlu bergerak sangat. Jadi, kita akan letak. Di bawah pokok tu pun, ada bekas air yang saya letak. Itu, kita nak elok dia daripada panah. Okay. Jadi, petang-petang tu, dia akan minum lah air tu. So, kita tak perlu nak mandi-mandi ayam pun. Semua tak perlu lah. Setakat ni, apa yang saya buat ni, alhamdulillah. Kita akan buka lah depan. Kita buka depan. Dia pun kita buka. Walaupun depan kita tinggi, kita tak tahu ayam tu keselesaan dia macam mana. So, bulan ni, kalau waktu biasa, saya akan lepas pukul 5. Tapi sekarang, 24 jam saya lepas. Ha. Jadi, dia akan sesuai lah dia nak tidur. Sebab, nak tidur mana? Oh, ni ke? Sini ke? Sini ke? Okay. Jadi, apa yang saya kongsi tu, untuk ayam yang belum bertelur lah. Macam ayam saya ni, like Sussex, Rock Island Red, by Plymouth Rock dengan Silverleaf White Dog ni, belum lagi mencapai peringkat umur untuk bertelur. So, kalau kita campur macam ni, betul tak masalah. Tapi kalau bila dah bertelur, memang kena kurung. Ada tips lain pula lah untuk kita kongsi macam mana nak elok dia panas dalam reban lah. Okay, itu tip yang kedua. Tip yang ketiga, sekiranya dalam reban, kita akan letak peneduh lah. Peneduh. So, kita tengok jom. Ni. Ni antara... Ya, antara kita letak peneduh lah. Nak bagi cahaya tu direct. Kena. Depan, belakang. Okay. Lepas tu. Ni pun ada juga. Dia punya peneduh. Kita nak elak daripada matahari masuk lah. Dari matahari masuk. Ini. Ini pun letak peneduh juga. Jadi tiga tip lah. Tiga tip tu lah. Yang saya kongsi untuk hari ni. Macam mana nak elak ke ayam. Dia kena stroke apa. Memang... bahaya geng musim sekarang ni, ayam tiba-tiba terkojur macam tu ya, ayam mati macam tu. So, bila kita open, ayam duduk dalam keadaan bebas, insyaAllah. Ayam selamat daripada stroke apa. Jadi, apa yang saya buat ni, saya tengok ayam saya dah tidak tercungak-cungak dah. Jadi, dia tak tercungak-cungak, dia dalam keadaan normal, dia bermain, pergi sana, pergi sini. Okay? Itu sahaja saya nak kongsi. Terima kasih menonton. Assalamualaikum. Zal Suhami Channel. Abi Farm. Bye-bye.